Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang uh, kepada semua para hadirin yang hadir menyaksikan uh, sesi libat urus Bisnes Sukan Negara 2030. Pada petang yang bahagia ini, petang Jumaat yang bahagia ini, uh, kita pada masa ini berada dalam sesi ke-9 uh, untuk West Town Hall Bisnes Sukan Negara 2030 dan topik kita uh, pada petang ini adalah Bringing varsity Sports into the Future dan saya Faizal CEO of National Sports Institute ISN akan bersama-sama dengan para hadirin dan juga barisan panel kita yang kita jemput khas untuk mengupas mengenai topik pada petang ini. Uh, pertama sekali izinkan saya perkenalkan barisan panel kita pada petang ini uh, yang akan bersama-sama kita untuk berbincang ya berdiskusi dan memberikan idea mengenai satu topik yang saya kira sangat menarik ya iaitu uh, sukan varsity di Malaysia dan pastinya kita tak dapat lari katakan tentang penggunaan bakat serta ekosistem fasiliti tinggi di Malaysia apabila kita katakan mengenai ekosistem ini uh, pertama sekali saya perkenalkan yang pertamanya yang berusia Prof. Madia Dr. Nurul Fajar bin Abdul Manap yang kini merupakan Timbalan dan Chancellor Habibah Pelajar Universiti Teknikal Melaka atau UTEM dan juga pengerusi Majlis Sukan Universiti Malaysia apa khabar Prof. Madia Alhamdulillah. Terima kasih Faizal. Assalamualaikum salam sejahtera semua. Okey. Selamat datang. Terima kasih kerana dapat bersama kita pada petang ini. Yang keduanya uh, yang bersama Dr. pekaramli, Ramli. Ya. Yeah. Timbalan susu bahagian Seksyen Sukan Kementerian Panggilan Tinggi. Uh, saya rasa orang lama, pengalaman banyak. Saya masih kecil-kecil dulu selalu dengar dia ni apa dalam radio ke apa. Dr. Pekan. Ada kan? Eh? Apa <laughs> khabar Dr. Pekan? Khabar baik. Okay. Kau baik Encik Faizal. Dan uh... Salam hormat kepada semua lah dan selamat petang kepada semua panel untuk GSN 2030 pada petang ini lah dan juga kepada para mungkin para follower yang ada bersama kita pada petang ini. Terima kasih Dr. Ya. Uh, yang ketiganya uh, yang besar Dr. Hanafiah Ayub, uh, pengarah Pusat Sukan Universiti Putra Malaysia dan juga merupakan seorang assessor uh, di uh, dalam Asia Asian University Sports Federation ataupun AUSF. terima kasih Dr. Anafia. Pak Hadi. sama Okey. Dan uh, akhir sekali last but not least uh, kita punya uh, Olympian ya yeah, yang baru pulang from Tokyo uh, Miss Fee Jing Eun uh, kita punya national swimmer yang baru saja pulang daripada Tokyo 2020 telah mewakili negara dalam dua Olimpik ya yeah, Rio Olympic 2016 dan Tokyo Olympic 2020 dan baru-baru ini telah memecahkan national record dalam acara 100 meter breaststroke uh, di Tokyo Olympic dan juga beliau merupakan graduan daripada Purdue University, United States uh, dalam bidang uh, pengajian perniagaan dan pemasaran. Yeah. Terima kasih Jingan. Hello. Thanks for inviting. Oh, uh, right, sure. Terima kasih Jingan kerana dapat hadir pada petang ini, ya. Yeah. Uh, sebelum kita pergi kepada sesi pembentangan Uh, kita akan terlebih dahulu uh, ingin Beri sedikit penerangan kepada para hadirin semua Mengenai uh, apakah bisnis sukan negara yeah? Dan juga apakah perkara-perkara yang telah kita rancangkan dalam proses canvassing Kita sendiri sebenarnya dalam proses canvassing bisnis sukan negara uh, peringkat penulisan uh, masih sedang berjalan ya dan segala input uh, aspirasi idea cadangan yang kita perolehi semasa sesi canvassing, town hall, libat urus di pelbagai peringkat ni akan kita uh, uh, garapkan dan juga jadikan sebagai satu uh, idea yang kita akan jadikan dalam bentuk penulisan dalam dokumen nanti ya. Jadi segala input dan juga pandangan uh, semua adalah berguna untuk kita sama-sama Uh, jadikan uh, dokumen BSN itu sebagai satu dokumen yang berkualiti dan mampu untuk dilaksanakan oleh semua pihak. Jadi kita akan pergi kepada uh, slide pembentangan pengenalan Bisi Sukan Negara 2030. Okey, Bisnes Sukan Negara 2030 merupakan salah satu inisiatif KBS uh, untuk memetakan perancangan sukan Malaysia bagi ta 10 tahun yang akan datang dan memperkasakan lagi uh, polisi industri demi pembangunan industri sukan yang lebih komprehensif, bersepadu dan kolektif dan seperti mana saya katakan tadi, kita sekiri, kini sekarang berada dalam proses canvassing dan penggubalan sedang dibuat pada masa ini dan uh, kita melaksanakan canvassing ini uh, melalui pelbagai platform Uh, sama ada secara online, secara libat urus webinar, secara libat urus town hall, secara bersemuka uh, sebelum SOP ini, uh, sebelum PKP ini dan juga pelbagai kaedah lain dalam media dan sebagainya. Next. So rational eh uh, penggubalan BSN ini adalah pertamanya untuk meletakkan Malaysia sebagai pesaing utama dalam landscape sukan global disokong oleh industri sukan yang mampan dan pastinya pencapaian sukan yang cemerlang di peringkat antarabangsa disokong dengan industri sukan yang profesional, diiktiraf dan bernilai tinggi. Keduanya pastinya sejajar dengan aspirasi dan prinsip wawasan kemakmuran bersama WKB 2030 dan juga Sustainable Development Goals ya, yeah, uh, oleh United Nations dan uh, kedua-dua uh, wawasan kemakmuran bersama dan SDG ini merupakan satu uh, prinsip pembangunan yang eksklusif dan lestari dan menjadi keutamaan negara pada masa ini. Keempat, adalah untuk memanfaatkan aplikasi teknologi yang berkembang pesat selari dengan era digital terkini. Pastinya perkembangan era digital terkini adalah sangat laju dan kita harus berubah dari pelbagai, aspek untuk kita move kepada tahap kita AI 4.0. Kemudian kelima, kita sedar kemunculan sukan-sukan yang baru yang juga perlu diberi peluang sama rata untuk terus berkembang di Malaysia kalau so kita dapat lihat masa Olimpik pada masa ini 2020 ada beberapa sukan baru diperkenalkan yang lebih bersifat remaja dan juga di Paris 2024 nanti ada kan ada juga sukan-sukan yang baru dikenalkan ya yang menggambarkan betapa berkembangnya sukan-sukan yang lain tu di, di peringkat antarabangsa. Okay next, seterusnya Apa itu VSN 2030? Ia merupakan perancangan pembangunan sukan untuk tempoh masa 10 tahun selari dengan WKB tadi. Kemudian, keduanya adalah perancangan pembangunan sukan negara yang kolektif, inklusif dan komprehensif, berkonsepkan daripada komuniti kepada komuniti. Ketiga, hasrat untuk menjadikan Malaysia negara bersukan dengan misi memudayakan sukan sebagai pemangkin sosial ekonomi dan teras kualiti hidup. Dan keempat, ia akan menjadi sebuah dokumen yang akan menggariskan teras-teras utama, fokus-fokus baru dan pendekatan yang berimpak tinggi dalam memperkasa pembangunan sukan negara dengan sasaran keberhasilan yang jelas dan pelaksanaan yang lebih terancang. Seterusnya, ini adalah bidang tumpuan nilai teras dalam proses canvassing. Untuk makluman semua, ke enam-enam nilai teras ni bukanlah akan menjadi semestinya menjadi nilai teras dalam dokumen BSN nanti. Berdasarkan hasil-hasil town hall, tiba urus dan sebagainya, kita kemungkinan akan boleh menambah ya, atau memperkasakan lagi aspek-aspek uh, nilai teras ini. Mungkin kita ada tujuh, lapan atau sembilan nilai teras yang kita boleh wujudkan lagi. Tapi ini adalah asas kepada semua uh, conversation, uh, diskusi dalam proses canvassing ini. Pertama ini adalah pemberdayaan sukan iaitu menjadikan sukan sebagai sebagai gaya hidup rakyat Malaysia melalui penambahkan ekosistem yang sukan lebih inklusif dan mesra pengguna. Keduanya kegelangan sukan iaitu memujukkan sistem ekosistem sukan Pasir Tinggi yang kondusif bagi menyokong penghasilan jago sukan antarabangsa. Ketiga, TID penggunaan bakat, mengenai pasti, melahir dan membekasi bakat sukan dari model mengenai sukan yang lebih berstruktur dan komprehensif berlandaskan aplikasi sains yang jitu. Keempat, Malaysia sebagai hub sukan menjadikan Malaysia sebagai destinasi pilihan sukan dunia menawarkan perkhidmatan, prasarana dan kejuruteraan sukan berteras dunia. Kelima, Pemerkasaan nasi sukan, memperkasa satu sukan sebagai sebuah industri yang bernilai tinggi dan menjadi penyumbang terhadap sosial ekonomi negara Dan keenam, profesionalisme sukan, iaitu hasratnya mempertingkatkan profesionalisme ekosistem sukan negara dengan tumpuan kepada aspek urus yang cekap, good governance dan juga integriti yang tinggi So ini adalah minat, -minat tumpuan dan terasnya Seterusnya canvas seperti saya katakan tadi adalah uh, tempoh dan juga platform di mana kita dengar dan kumpul aspirasi serta harapan rakyat Malaysia dalam hala tuju uh, pembangunan sukan negara ya yeah, secara lebih kolektif next okay, cái komponen tadi kita ada portal Uh, selain daripada sesi libat urus juga uh, masyarakat dan uh, orang ramai di luar sana boleh pergi ke portal canvas biasa 230 di www.bsn2030.my untuk menyampaikan uh, aspirasi dan pandangan mereka secara atas talian dia ya, bersifat interaktif dan juga sesi libat urus yang kita adakan uh, semasa ini okay. dan pada masa ini untuk maklumat semua kita telah ada 9 libat urus di peringkat uh, sekretariat BSN di KBS dan juga terdapat juga libat urus yang dilaksanakan oleh jabatan belia sukan negara, mereka merancang mengadakan lebih uh, 30 sesi libat urus di peringkat daerah dan negeri. Okay next. Okay ini just uh, uh, current uh, apa, status program DSN sesi libat urus uh, bersama Mukaan uh, terancang uh, Okay, uh, selesai 14 akan datang tiga uh, media sosial kita ada Twitter Space, Clubhouse, FB Live, Instagram Live. Uh, selesai 9 akan datang lima dan juga uh, di JBSM pekat negeri dan daerah selesai 19 akan datang tujuh. Okay. Ini sehingga semalam eh 4 Ogos 2021. Seterusnya adalah uh, timeline timeline garis masa pelaksanaan untuk BSN uh, 2030 so April, Mei, Jun, Julai kita uh, mengumpulkan kepada pengumpulan input, aspirasi dan sebagainya uh, dan juga pada masa yang sama kita telah memulakan pelaksanaan uh, pembangunan pra dokumen dan editorial akan berlaku pada bulan Ogos, September dan Oktober dan kita berhasrat untuk melancarkan uh, dokumen BSN 2030 ni uh, pada bulan Oktober 2021 20, bersempena dengan bulan sukan negara kelak Okay. So kita ada ada video eh. Ada video pendek, short video untuk uh, paparan semua, untuk tatapan semua. Silakan. This is my vision. What about yours? Saya, kita perlu ada visi untuk menjadikan atlet-atlet kita bertaraf antarabangsa. Aspirasi saya adalah untuk meningkatkan prestasi atlet di pesada dunia untuk melahirkan lebih ramai lagi jaguh dunia. Supaya dulati-dulati tempatan diberi lebih peluang, dapat juga menguruskan semua bidang sukan. Aspirasi saya adalah untuk membantu Malaysia menjadi lebih kompetitif. Uh, dari uh, segi e-sports uh, in the international level lah aspirasi saya ialah untuk melihat atlet-atlet negara yang berada di kemuncak prestasi mereka selepas mereka bersara terus menjadi wira di mata rakyat Malaysia Mengharapkan dan juga mengimpikan lebih ramai uh, atlet paralimpik yang berkualiti tinggi dapat dihasilkan uh, medal. my bakat iaitu ta talent identification plan untuk Malaysia akan menjadi satu penyelesaian kepada kesinambungan atlet-atlet yang bakal menyumbang kepada dekad emas Visi saya ialah lebih kepada membudayakan sukan. Sekarang kita dapat melihat semakin ramai yang minat dengan sukan basikal. Tetapi mungkin antara penghalangnya dari segi uh, fasilitis, dari segi uh, peluang uh, yang diberikan yang lebih jelas untuk kepada yang berminat untuk nak bergiat dengan sukan berbasikal mereka lebih faham dan lebih ada keterbukaan aspirasi saya adalah menjadikan semua atlet dari Malaysia untuk menjadi hero untuk semua rakyat Malaysia dengan menggunakan digital macam social media Facebook, TikTok segala platformnya supaya boleh membinakan inspirasi untuk semua orang quality of athletes variety of talents Addictivity to the minds, grace and style of Malaysian athletes. We are legends. We have stories to be we told. Well, hi, I'm Nicole David, and my national sport vision would be to have uh, more children in schools to play sport and be active, and also to have families to get involved as well. Saya berharap visi sukan negara 2030 melalui strategi-strategi yang, yang lebih bersepadu akan dapat memperkasakan lagi pembangunan sukan di Malaysia dan seterusnya melahirkan jago-jago negara berkelas dunia. Saya mengharapkan visi sukan negara kita mempunyai begitu banyak badan-badan dan juga persatuan sukan yang bertaraf antarabangsa dan juga atlet-atlet kita mencapai ataupun memiliki pencapaian pingat emas dalam sukan olimpik dan di semua kejohanan-kejohanan dunia. Inilah visi saya. Apakah visi anda? Ini visi saya. Apakah visi anda? Ini visi saya, visi anda bagaimana pula? This is my vision. What about yours? Itu visi saya, visi anda pula bagaimana? Ini visi saya. Anda bagaimana pula? Inilah inspirasi dan inilah visi saya dan apakah visi anda? Okay, Terima kasih uh, tim BSN 2030. Uh, kita move kepada kita punya sesi yang nantikan ini Pastinya uh, apabila kita bercakap mengenai uh, Sukan Varsity di Malaysia ini kita dapat lari dan berkaitkan tentang sejarah sendiri eh. Saya rasa mereka yang terlibat dalam uh, uh, Sukan Universiti Malaysia ini tahu mengenai Dari-dari awal penubuhan eh. kita ada masum tahun 70 70-an dah mula dah busa usaha untuk mempergiat dan me, me, mewujudkan struktur yang tersusun dalam mewujudkan student atlet yang menyumbang kepada uh, gaya hidup atlet uh, suri atlet di universiti ataupun uh, gaya hidup atlet uh, di peringkat high performance dan kemudian uh, sejajar dengan perkembangan pengantin kini kita dapat lihat uh, awal milenium mula terdapat uh, gabungan-gabungan yang baru, eh. majlis sukan IPTS, majlis sukan College Community, majlis sukan Politeknik uh, muncul dan juga menjadi uh, sebagai antara aktor dan juga pemain dalam membantu masum dan juga pengajian tinggi itu sendiri untuk uh, menyaras dan juga melaksanakan program-program uh, sukan peringkat universiti. Dan uh, dari segi uh, student athlete uh, di peringkat universiti sendiri kepada uh, pasukan negara, eh. kita dapat lihat uh, recent numbers uh, untuk sukan C 2019 data menunjukkan bahawa 36% daripada atlet uh, negara yang bertanding di sukan C 2019 merupakan atlet IPT dan atlet-atlet ini telah menyumbangkan sebanyak 29 pingat emas, 29 perak dan 27 gangsa daripada keseluruhan pingat, pingat yang diperoleh oleh negara pada uh, termasya Manila 2019 kemudian kita ada 107 pelajar IPT yang juga mewakili negara di Asian Games di Jakarta Palembang uh, yang melibatkan penuntut daripada 7 IPTA, 12 IPTS dan juga College Community dan Politeknik. Dan paling istimewa pastinya adalah lima uh, atlet IPT yang layak dan bertanding di Sukan Olimpik Tokyo baru-baru ini. Yeah. Kemudian saya ingin bawa konteks yang berbeza sedikit. Kalau kita lihat pastinya uh, jika ada sama kita pada petang ini, Uh, kita tengok numbers from NCAA eh yeah. numbers from NCAA uh, untuk Olympic Tokyo 2020 currently ada 1000 lebih 1000 current and former NCAA student athletes competing at 2020 Summer Olympics dan these athletes represent more than 100 countries 100 buah negara uh, datang yang uh, datang pada uh, sistem NCAA ni dan juga kalau bercakap mengenai US Olympic team itu 75% daripada komposisi US Olympic team tu datang daripada NCAA system. Dan saya baru tengok tadi data daripada NCAA sehingga 5 Ogos 2021, atlet NCAA telah menangi 30 pingat emas, 56 pingat perak dan 66 pingat gangsa. So bayangkanlah kalau NCAA ni jadi satu contingent they could be easily in top 3 in the Olympics eh? So just to put the context uh, into our discussion today. Jadi saya ingin uh, salam pertama saya saya ingin sampaikan kepada Dr Pekan Ramli eh. Uh, sebagai uh, policy maker di KPT ya. Yeah. Datuk Pekan apabila berkaitan mengenai sukan uh, di peringkat pengajian tinggi ini apakah dasar dan polisi semasa di KPT dan uh, siapakah aktor-aktor atau aktor yang terlibat dalam ekosistem di peringkat pengajian tinggi ini. Kalau Dato' Pekan terangkan silakan. Okey uh... Izinkan saya terima kasih kepada moderator kita Cik Faizal dan juga rakan-rakan panel serta juga kepada para para penonton ataupun pendengar yang menyaksikan sama-sama berada dalam kita punya town hall session pada petang ini, BSN 230. Terima kasih eh tentang yang boleh saya kongsikan di peringkat awal sebagai kita katakan kementerian ataupun kementerian pengajian tinggi seksyen sukan sebagai bahagian yang bertanggungjawab eh untuk melihat kepada dasar uh, pembangunan sukan di peringkat IPT eh ialah uh, kita kalau nak bergerak uh, untuk pembangunan sukan ni kita perlu berpandukan kepada uh, punca kuasa sedia ada eh apa yang kita lakukan dan kemudiannya kita melihat kepada apakah dasar kita dalam konteks untuk membangunkan sukan di peringkat IPT. ya. Jadi di peringkat sebelum ini memang masuk terlebih awal sebenarnya wujud eh, dalam konteks pembangunan sukan di peringkat IPT. ya. Tetapi kemudiannya untuk menyemarakkan lagi perkembangan sukan di peringkat IPT ini kita kewujudan kita sebenarnya peringkat awal ini adalah kita melihat kepada peranan eh, yang telah di apa digariskan dalam dasar sukan negara eh aspirasi ataupun kita kata yang telah dicatatkan atau digariskan dalam sukan negara 2009 yang pertama pada waktu itu kita dapat lihat bagaimana ada dua kita katakan dasar ataupun penekanan utama kepada peranan IPT dalam pembangunan sukan di peringkat universiti ini yang pertama menggalakkan pelajar mengambil bahagian dalam sukan secara aktif yang kedua adalah menyediakan peluang belajar kepada atlet eh, di universiti eh. dan uh, kedua-dua peranan ini kalau kita dapat lihat bertanggungjawab untuk apa kita katakan uh, memastikan supaya kecemerlangan atlet eh, apabila berada di universiti itu tidak berkubur eh. sebaik saja mereka menjejakkan kaki ke institusi pengajian tinggi eh. jadi uh, KPT ataupun kita bahagian sukan pada waktu itu sedar hal ini eh. Justru IPT memainkan peranan secara secara khusus eh dalam memastikan pelajar IPT yang apabila mereka bergiat dalam sukan kebajikannya dijaga dan mereka dapat terus bergerak secara aktif eh tanpa mengabaikan pembangunan akademik pelajar eh dan eh, di peringkat IPT eh kita dapat lihat di sini kemudiannya daripada dasar sukan negara itu kementerian sendiri eh, eh mewujudkan eh Ala tuju sukan yang jelas eh dengan adanya dasar pembangunan sukan institusi pengajian tinggi ataupun kita panggil DPSIPT 2009 eh dan dasar ini diwujudkan bagi merealisasikan eh hasrat kerajaan untuk terus membangunkan sukan di IPT ini berdasarkan semangat DSN itu eh dengan memberi ruang kepada IPT untuk berada di Uh, kita katakan ee uh, di persada utamalah dalam membangunkan sukan negara eh dan DPSIPT ini mempunyai matlamat eh untuk menjadikan IPT sebagai pemangkin kepada kecemerlangan sukan dan uh, mewujudkan budaya bersukan di IPT ke arah memperkasakan eh, modal insan yang seimbang dan uh, juga uh, kita katakan seimbang dan berkualiti dari segi akademik dan sukan itu sebabnya kalau kita dapat lihat DPS IPT ini mempunyai objektif ataupun sasaran yang telah ditetapkan yang pertama adalah untuk melahirkan the thinking athletes ya ataupun kita katakan atlet-atlet intellect di kalangan ahli-ahli sukan pelajar dengan mensasarkan sekurang-kurangnya 30% atlet negara terdiri daripada atlet IPT ya. Eh. Jadi untuk melaksanakan agenda-agenda sukan di peringkat IPT supaya berjalan lancar, KPT juga telah mewujudkan eh, bahagian sukan eh, yang bertanggungjawab eh, terhadap sukan di peringkat IPT dan kemudiannya bahagian sukan di peringkat IPT juga dibantu ataupun menjalankan kita katakan kerjasama yang bersepadu eh, dengan empat majlis sukan IPT yang ada pada ketika ini. Itu yang pertama adalah majlis sukan Universiti Malaysia ataupun kita katakan MASUM dan kemudiannya kita sekarang ini sudah ada majlis sukan Universiti Swasta ataupun mahasiswa dan kita juga ada majlis sukan Politeknik dan kemudiannya kita juga ada majlis sukan Polis Komuniti. Dan sejajar dengan tujuan itu, kita dapat lihat di sini, di bawah DPS, DPS IPT ini, dasar pembangunan sukan ini pengajian tinggi ini kita ada tujuh trust utama eh tujuh trust utama eh yang pertama sekali adalah program pembudayaan sukan yang kedua kita ada program pembangunan pusat kecemerlangan sukan ataupun kita katakan PKS eh yang terdiri daripada 8 universiti yang terpilih dan kemudiannya kita ada 13 pusat sukan tumpuan dan kemudiannya juga kita ada trust yang, ke, yang ketiga itu program pembangunan akademi atlet Di mana kita dapat lihat banyak program, program sukan Sebelum ada DPS IPT ini Tidak banyak program sukan yang ditawarkan oleh IPT-IPT Tetapi sekarang ini sejak pelaksanaan DPS IPT 2009 Kita sekarang ini mempunyai lebih kurang 49 program sukan yang ditawarkan menerusi 12 universiti awam dan 10 universiti swasta ataupun IPTS eh. itu yang menariknya kalau kita dapat lihatlah eh program-program apa kita katakan program pembangunan akademik atlet ni dengan memberikan kita katakan apabila atlet itu belajar di universiti mereka akan diberikan apa ni kita katakan ditawarkan program yang lebih flexibility dari segi tempoh pengajian mereka eh ada yang sampai antara 3 hingga uh, 10 tahun. Itu keistimewaan yang diberikan kepada atlet dan uh, kita dapat lihat uh, juga eh, program pembangunan infrastruktur sukan. Eh. Program pembangunan infrastruktur sukan yang di, uh, kita, kita berikan kepada beberapa industri bergantung kepada kedudukan bajet ataupun kewangan yang kita ada. Eh. Dan kemudian juga atlet juga satu lagi terakhir adalah skim kecemerlangan kebajikan, insentif dan penyidikan sukan ataupun skips juga ini antara satu lagi trust utama di dalam DPSIPT eh kita memberikan hadiah insentif kemenangan kepada atlet kita juga memberikan mereka biasiswa sukan yang setakat ini kita telah memberikan untuk pelajar-pelajar IPT atlet-atlet negara yang berada di IPT lebih kurang 1700 lebih eh biasiswa sukan yang kita berikan sejak tahun 2009 eh dan kemudiannya kita ada program pembangunan pengajian sukan di peringkat IPT yang sememangnya sekarang ini kebanyakan IPT sememangnya ada beberapa industri menjadikan sukan ini sebagai salah satu daripada program pengajian yang memberikan nilai tambah kepada mereka. Dan kemudiannya juga kita mempunyai satu lagi trust utama iaitu program promosi dan juga jaringan kerja untuk di bawah DPS IPT. Dan selepas 10 tahun boleh saya kongsikan di sini ya. Selepas 10 tahun kita bergerak ke arah uh, the right direction kerana uh, selepas 10 tahun daripada 2009 2019 uh, kita cukup 10 tahun dasar ini dan dasar ini sedang dalam proses untuk uh, pemantapan semula ataupun uh, dalam proses untuk kita melihat semula sama ada uh, DPI SPT ini kita boleh rangkumkan sebagai satu dasar yang memberikan kejayaan kepada uh, KPT ataupun memerlukan beberapa penambahbaikan untuk membolehkan kita terus bergerak ke arah lebih mampan dalam konteks pembangunan sukan di peringkat IPT. Apa yang Cik Fazal juga kongsikan tadi, pencapaian kalau kita nak lihat daripada segi pencapaian di PSIPT itu sendiri, sememang ini adalah satu benchmark kepada kita. Dan kita dapat lihat dekat sini apabila kita nak berkatakan tentang thinking athletes, dan juga melahirkan lebih kurang 30% atlet yang mewakili daerah negara dalam pelbagai termasuk sukan sememangnya kita telah pun mencapai kejayaan eh terutama kalau kita nak mengambil lihat kepada benchmark kita di termasuk sukan Asia Tenggara di Filipina 2019 dulu memang daripada kita katakan daripada lebih kurang 700 lebih sikit atlet kita menghantar lebih kurang 200 lebih atlet yang mewakili IPT ya melebihi daripada 30% sasaran yang telah ditetapkan dan kita juga mencapai sasaran 29 pingat emas ya yang disumbangkan oleh atlet IPT daripada 55 pingat emas yang disumbangkan oleh perseruan atlet negara. Dan penyertaan di sukan Olimpik juga kita mempunyai 9 atlet kali ini yang kita panggil U Olympian ya yang berjaya melayakkan diri ke Temasya Sukan Olimpik di Tokyo 2020. Dan kita mencapai sasaran juga, kalau melihat daripada keseluruhan kontijen 30 atlet yang layak, kita menyumbang lebih kurang 30% juga penyertaan atlet di Temasya Sukan Olimpik tadi ini. Itu mungkin perkara-perkara awal yang saya dapat kongsikan kepada panel kita dan juga kepada penonton yang turut menyaksikan kita punya apa ni town hall pada petang ini. Saya kembalikan semula kepada Cik Faizal. Sila. Terima kasih Dr. Pekan saya rasa the right setting telah diberi, Dr. Pekan memberikan perspektif dasar dan polisi uh, di peringkat IPT sendiri, di peringkat Kementerian Pendidikan Tinggi. Dan seterusnya saya ingin ajukan satu uh, soalan kepada Dr. Nurul Fajar uh, selaku aktor yang terlibat uh, dalam ekosistem uh, sukan di IPT ini Bagaimanakah doktor melihat peranan masuk itu sendiri uh, sebagai uh, the big brother lah kan sebagai of course masuk sebagai big brother dan peneraju perubahan dalam memperkasa struktur dan gabungan sukan peringkat tinggi. Kerana kita dapat lihat uh, globally the trend kita nampak hmm, pun commercialization, marketing, branding, high performance culture, broadcasting telah menjadi satu benda yang biasa even berdekat varsity uh, sports dan intercollege sports. Bagaimana Dr. Nurul Fajar melihat perkara ini? Okey, uh, terima kasih Encik Fazal dan kepada semua panel. Okey, Baiklah, uh, saya rasa uh, uh, perbentangan yang diberikan daripada Encik Fazal tadi pada awal dan juga Dr. Pekan banyak berbincang tentang bagaimanakah kepentingan uh, uh, atlet uh, daripada IPT itu sendiri. Kalau kita lihat sebenarnya daripada statistik yang telah Encik Fazal kongsikan sebenarnya kita sudah maklum bahawa Uh, pada masa kini, kita lihat 30% atlet uh, negara dirinya daripada pelajar IPT. Dan Dr. Pekar tadi pernah kongsikan maklumat, Encik Fahazah pernah kongsikan maklumat. Kalau kita lihat statistik penyumbang pingat T-Games pada 2019, 50% itu datangnya daripada uh, atlet IPT yang mendapatkan sumbangan emas itu sendiri. Dan hakikatnya kalau kita lihat, kurang daripada 5%, uh, 5 daripada 31 juta rakyat Malaysia ni Uh, yang boleh bersaing dalam uh, sukan di peringkat kompetitif yang tertinggi Jadi cabaran utama kita adalah untuk melahirkan lebih ramai atlet bertaraf regional di IPT seluruh negara Dan kalau kita lihat sebenarnya umur antara 18 hingga 25 adalah merupakan satu umur kohort atlet yang sesuai Di mana mereka berada di IPT untuk menyeimbangi tuntutan belajar dan juga bermain dan sudah pasti, ekosistem sukan di IPT ini adalah lebih mesra sukan kerana ia akan bakal melahirkan graduan yang seimbang, sejahtera dan bersemangat kategorisme yang sangat tinggi. Oleh demikian, uh, adalah uh, cantik kalau kita lihat pada ketika ini uh, banyak program-program uh, PKS, uh, PST di IPT uh, telah membuka jalan-jalan sebegini. Dan kalau kita lihat sebenarnya, dasar... Uh, dasar pembangunan sukan IPT yang diperkenalkan uh, pada 2010 itu uh, sebenarnya ianya telah memberikan satu laluan kepada IPTA da, uh, untuk membentuk satu legasi uh, yang cukup baik di mana kebanyakan mereka ini uh, kita lihat 8 IPTA telah dilantik sebagai pusat kecemerlangan sukan dan 15 pula IPTA dilantik sebagai pusat sukan uh, tumpuan di mana di, di, di sinilah mereka telah dipilih berdasarkan legasi, logistik dan kepakaran masing-masing. Saya ambil contoh, ya, sepertinya di antara Universiti Awam yang terlibat dalam uh, pusat kecepatan sukan seperti UPM dalam bidang rugby, UITM, bola sepak, UKM cricket, UUM golf, UM badminton, UNIZA memanah dan sebahagiannya pula terlibat dalam pusat sukan perempuan seperti USM, kita ada hoki dan renang, UTM Mendayung, UTHM Silat, USIM Lonbong, UPM Memanah dan Olahraga, UTEM Berbasikal Pimpong, UIM Futsal dan UPNM Menembak. Dan sebenarnya dasar-dasar sebegini sebenarnya akan menjadikan lebih uh, mastum, masum, lebih terlibat bersama-sama dengan KBS dan KPT yang bersama-sama bertanggungjawab untuk membudayakan sukan di IPT. Dan kalau kita lihat sebenarnya Uh, Masum ini bersama-sama telah menganggotai uh, International University Sport Federation pada 1987. Dan dalam masa yang sama, Masum juga adalah merupakan ahli kepada ASEAN University Sport Federation pada 1990 dan ASEAN University Sport Council. Dan sebenarnya keterlibatan Masum di dalam uh, Federation dan juga Council ini memberikan satu peluang untuk kita menonjolkan lagi bakat-bakat atlet yang ada di dalam negara. Uh, dan untuk makluman juga, sebenarnya Malaysia telah mengetuai sekretariat tetap uh, AUSC iaitu ASEAN University Sport Council sejak tahun 2010 lagi sehingga sekarang. Dan uh, kepentingannya adalah kita berperanan untuk merangka kejohanan sukan Universiti ASEAN bersama-sama jawatankuasa penganjur tuan rumah itu sendiri. Uh, dan sudah pasti ianya telah memberikan banyak peluang kepada kita untuk menunjukkan bakat-bakat atlet dalam IPT itu sendiri. Dan kalau kita lihat daripada Encik Fazal tadi pembentangan tentang uh, enam teras uh, visi sukan negara 2030, secara dasarnya Masom bersama Pusat Sukan Universiti Awam uh, telah melaksanakan semua teras yang disenaraikan melalui pelaksanaan Dasar Sukan Negara, Dasar Pembangunan Sukan IPT dan Hala tuju Masom 2025. Dan sebenarnya untuk makluman, Hala tujuh Masom 2020 hingga 2025 telah menyerahkan lima matlamat utama yang pertama adalah memperkasa program pembangunan atlet bagi pertandingan di peringkat antarabangsa. Inilah yang cuba kita majukan untuk mempertunjukkan atlet-atlet kita di peringkat IPT. Keduanya adalah pembudayaan sukan melalui gaya hidup sehat kepada warga kampus. Ketiga, penganjuran sukan berimpak tinggi. Keempat, promosi dan jaringan hubungan masuk dengan pelbagai ag agensi. Dan yang kelima adalah takbir urus yang berkesan. Jadi sebenarnya yang saya nak lebih fokuskan adalah apabila kita cuba untuk menjalankan program pembangunan atlet di peringkat antarabangsa di mana di dalam maksimum itu sendiri kita banyak melaksanakan inisiatif-inisiatif di mana kita cuba membentuk jawatan kuasa persidangan atlet bagi uh, memberikan penyertaan kontijen-kontijen kita di dalam ataupun di luar negara. Di sinilah kita cuba sediakan atlet yang kompetitif di antara umur 18 hingga 25 tahun kekejohanan antarabangsa. Sebab kita nak jadikan Masum dan juga IPT sebagai hub atlet pelapis bagi program MSN dan bersedia untuk bertanding pada bila-bila masa. Dan sudah pasti, kita cuba juga bawakan mereka sebagai untuk perlawanan persediaan sesekan C, Asia, Commonwealth dan Olimpik. Sebab dalam masa yang sama, kita sebenarnya dalam Masum, kita menyertai banyak program bagi kejohanan dan kebangsaan, ASEAN University Game, World University Game, World University Championship dan juga ASEAN University Championship. Dan sudah pasti uh, kemasukan pelajar-pelajar yang ke dalam IPT itu kita cuba berikan banyak peluang supaya ada laluan khas kepada bakal-bakal atlet ke dalam IPT dan sudah pasti seperti Dr. Pekan maksudkan tadi ada penawaran biasiswa sukan kepada pelajar-pelajar ini dan sudah pasti dalam masa yang sama kita juga tidak mengenepikan uh, ruang dan peluang kepada atlet OKU di peringkat sekolah hinggalah kepada IPT supaya dia dapat meneruskan legasi-legasi kepada peringkat Farah Asia dan juga Olimpik. Okay, saya rasa itu sudah daripada dia, Dr. Cik Fajar. Uh, doktor, saya ada just pendek je. Uh, dari segi sekretariat Masum tu sendiri saya yeah. yang saya tahu dia berubah mengikut universiti mengikut program oh, yeah. kan jadi adakah mm -hmm. pada pandangan doktor ia adalah satu uh, perubahan daripada universiti ke universiti ni sekretariat ni sebenarnya satu benda yang sebenarnya menyekat uh, maksud saya perancangan ya eh? apabila kita berubah okay. tu dia mungkin ada dia punya own style dan juga dia punya own way of doing things adakah dia right. uh, baik untuk Masum? Okey, terima kasih. Itu soalan yang cukup menarik ke sebenarnya. Sebenarnya dalam masum itu sendiri, masum sebenarnya di, uh, adalah merupakan salah satu majlis di bawah Uh, jawatan kuasa uh, sekretariat uh, timbalan naib, chancellor hal eh pelajar dan alumni untuk semua IPTA. Jadi sebenarnya dalam semua majlis-majlis uh, sebenarnya bukan saja masum, kita ada majlis-majlis yang lain seperti uh, majlis debat, uh, ni uh, kita ada majlis uh, perumahan dan sebagainya. Tapi masum adalah yang paling uh, awal tadi dah boleh dikatakan brothers lah kepada majlis-majlis yang lain dalam uh, sekretariat. Uh, jadi sebenarnya dalam pelaksanaan itu sebenarnya kita kita telah meletakkan banyak apa uh, ni peraturan yang uh, yang patut kita ikuti. Jadi kalau ikutkan uh, mungkin dia ada pro and con kat situ. Tapi daripada segi susunan uh, sebenarnya contohnya kiranya uh, seorang itu menjadi pengerusi yang akan mewarisi untuk menjadi pengerusi itu adalah timbalan pengerusi. Jadi sebenarnya kita tenada dalam melaksanakan tugas yang telah diberikan. Cuma cabaran dia adalah mungkin dia ni jawatan Timbalan Naib Canseri itu akan berubah mengikut tempoh yang telah diberikan. Jadi itulah mungkin akan menjadi satu cabaran. Apabila perubahan yang baru, Timbalan Naib Canseri yang baru akan memegang tampuk itu, itulah cabaran terpaksa diharungi oleh Masum itu sendiri, uh, tetapi saya percaya ke dalam uh, kumpulan masum itu mereka mempunyai banyak ahli-ahli yang berpengalaman. Effect saya sendiri pun agak baru dalam masum, tetapi saya cukup dibantu dengan cukup kuat daripada tim tim masum itu sendiri. Jadi saya mengucapkan berterima kasih kepada tim masum yang banyak memberikan input dan uh, bantuan kepada saya untuk menerajui masum hingga sekarang. Terima kasih. Terima kasih dok. Jingan. Okay, jangan. Uh... Congratulations on your recent performance during the Tokyo 2020 Olympics. Uh, we Malaysians are very proud of your achievements uh, in which you break, you broke the national record in the 100 meter best probe. You went through the, the whole ecosystem of NCAA from sophomore to the senior level. And uh, what can you share uh, with all the Malaysians here, uh, uh, your experience being a student athlete in the NCAA systems, especially in the context of embedment of high performance culture, uh, especially at the intercollegiate level. Yeah. Okay, first of all, thank you. Thank you. I'm um, I'm gonna speak in English, lah, sorry. <laughs> sorry, because I just came back from US. Uh, yeah, I'm going to share, first of all, why I decided to go to the US to join the NCAA. Um, it's because as a high schooler in Malaysia, I didn't quite understand, uh, what you guys were saying just now. The IPT, like, sukan, how to say, like, sports in a higher education level. Like, I didn't quite understand it. Mm -hmm. Whereas, um, my coach back then, she went to UCLA, so she was the one who introduced NCAA to me, and NCAA sounded perfect because, um, we would go to a school, we train in the school. See that's the difference between NCAA um all the athletes, uh, athletes in Malaysia who are currently studying in universities, mm -hmm. and also mm, doing high-level sports at the same time. Like mm -hmm. I think most of my friends, um, they are studying, you know, in universities in Malaysia, but they are not training there. They are just studying there and training somewhere else. So to have to commute between two places, that's a lot. Um, Wasting, actually, wasting a lot of time. So, in the NCAA, uh, like you said just now, they produce a lot of Olympians and Olympic gold medalists. And the NCAA itself is a very, very credible association. Every American knows what the NCAA is. So, you could kind of compare it to something like the NBA or NFL. You know, it is so big that every time an NCAA tournament happens, people would actually bet money on who's going to win that's how big it is in the us which is why i would say it's a very credible association that um, a lot of other countries couldn't quite you know um, copy it you know not just malaysians but actually a lot of other foreigners go to us just so they could study and also train at the same time and my experience there was when i was training you know, swimming, I am a student athlete. What really surprised me the most was that student actually comes before athlete. I'm a student first before I'm an athlete. And my coaches all understand that. So every time we have exams um, or anything, you could tell your coach, and then your coach would be like, okay, go to your exam and we can figure out our training schedule later. So they are very willing to, you know, help you achieve um, good results outside of for me outside of the pool and um, vice versa the professors there also really understands the struggles as an athlete because like i said ncaa is a very credible association everyone knows about it so all the professors when they know that you're a student athlete and you tell them hey sorry i have to go to a competition this week and i'm gonna miss one class or two classes most of the professors, they are more than willing to work with you outside of their working hours. You know, to uh, give you like personal tutors or anything, you know, something like that. So I found that really, really nice. And I am not sure because I was actually in Taylor's University for one year before I left to the U.S. So I could actually kind of compare it a little bit between university in the U.S. and university in Malaysia. Uh, when i was in malaysia i was actually trying to qualify for rio that time and i told my professor hey i gotta go to europe this for a whole entire week and i'm gonna miss some quizzes because i'm trying to qualify for the olympics what my professor said to me was i don't believe you <laughs> <laughs> Is yeah. a so, i was trying to qualify for the olympics and he was like i don't believe you at all and then he actually flunked all my quizzes i got zero in everything my gpa that semester 2.9 you know when i graduated my last semester in uh, at purdue my gpa was 4.0 mm -hmm. my cgpa was 3.7 and honestly i don't really think i could ever achieve that in malaysia just because um, people aren't really that understanding of um, the sacrifices you have to make as an athlete that's a really really huge difference and um yeah. <laughs> yeah i don't really know what else to say and also like facilities resources everything not just coaches uh weight coaches like gym and you know mental health um everything physio everything is like kind of like you would say the resources they they are they all are working together to help you become you know, the best, uh, best version of yourself, no matter if you're a student or an athlete. And everything is kind of streamlined the whole entire process, like everyone who goes through the NCAA, um, we get to graduate in four, most five or six years. you know? Whereas um, before I went to college, my seniors here in Malaysia, who attended universities in Malaysia, they are almost 30 years old and is still studying for their degree and that's what i did not want because um, i don't think you know like msn or like the universities they are actually they're not really communicating with each other and most of my seniors they were like deferring semesters and deferring and deferring because the, of the sacrifices you have to make as an athlete until they get to graduate when they're like 28 29 years old whereas in the us everyone is communicating together they're all streamlined we're all working towards one goal which is why um you know everything is so much more efficient. And the quality, you know, when we compete, actually we have schools competing with each other. Like um, you went to Florida State, let's say Florida State and Purdue, we would both had like competitions against each other, you know, just to train and also, you know, just like um how do you say like know your ranking in the NCAA and when we compete against each other it's all actually at a very very high level still not it's not like we're going to compete against this school and then everyone's not going to perform well like even though we are tired even though we are like tired from training from school from everything we're still able to like you know compete against each other at a really high level and i would say all the sports in the ncaa we would have an ncaa championships so and you have to actually qualify for it and the level of sporting in NCAA is so high that I would actually compare it to qualifying for the Olympics. You know, qualifying for the NCAA championships is as hard as qualifying for the um, Olympics. And it's kind of like we are everyone together is building this healthy competition environment that, um, which is why they create so many Olympic champions. Whereas we can't really get that in Malaysia because. Um, even though universities are competing against each other, it's not at a very, very high level like that. Well, I I could say for sure. And also, NCAA they offer scholarships for Americans and non-Americans. Um, I got a full scholarship to Purdue University. And by a full scholarship, they don't mean just by paying for your tuition. By a full scholarship, they paid for my tuition they paid for my books they paid for my accommodation and food so basically they were paying for me to be there to study and also to train and compete for them so that is one um, system that is really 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 how do i say like really helpful for athletes who are looking to study and compete at the same time yeah Anything i think I, that's pretty much it yep uh, <laughs> I can remember that uh, one of my lecturers uh, they, they have this first day policy of class so one of the things that uh, usually, the lectures we highlight on the first day of class is when you have uh, competitions for representing the college, you just let me know. I will really accommodate all your needs. I think that's, that's good support, great support from the professors and also the mm -hmm. board. Yeah. Yeah. And, uh, Jingan, uh, I just want to relate if you are well aware about the existing of Title IX as the yeah. gender equality agenda uh, in which you can see that. Uh, uh, those colleges and institutions that receive federal funding, they need to ensure that they give equality, equal treatment uh, for women's and men's sports. Yep. So what is your experience when, when you talk about the Title IX? Title IX. Yes, yeah. I am very aware of it. Everyone brings it up yeah. all the time, uh, because gender equality is a very, very big thing in the US. Everyone's really, how do I say, woke. <laughs> and um, so how it works is how do i even begin to explain this so for many many ncaa schools no matter if you're in division one division two or division three um, you have a lot of sports and one of the biggest sports is men's football you know um, and a football team in a school would usually consist up to 100 male athletes and it's not really fair that um, how do i say like a lot of other sports, like women's sports, we have swimming, we have track and field, and then we have softball. But women's sports, we don't have men's football, you know, we don't have women's football, we don't have things like that. So to make it equal, um, they would actually count the number of athletes, they would separate it into female and male, and they would give out scholarships equally to female and male. So, like, let's say at my school, we have like, uh nine or ten sports, I don't really remember. But then since they already have men's football, all the guys, all the men in like other sports such as swimming and diving, track and field, they don't really get as much scholarship as the female athletes just because we don't have men's football. You get what I mean? Yeah. So that's title nine. <laughs> <laughs> yeah. Yeah. Scholarship. Yeah. I believe that's the recipe of their success in also women's sports. I means 89 has been enacted since 1972. Mm -hmm. Over 20 or 30 years you can see the you can mean see the the impact of 89 on American sports. Uh, I would like to move to Dr. Nafia. Dr. Nafia uh, apabila kita berkatakan tentang pelaburan ataupun pentukan dalam uh, sukan untuk sebuah universiti itu pastinya antara justifikasinya adalah untuk meningkatkan uh, national ataupun international profile ataupun nak meningkatkan bilangan permohonan capacity uh, dan kita dapat lihat uh, di Amerika juga atleti director atau pengarah pusat sukan tu report directly kepada presiden kan that's how they place the importance of athletic director they report directly to the president of the university so berdasarkan pengalaman doktor di peringkat Asia dan juga sebagai pengarah pusat di UKM dan sebagai akademia adakah sudah sampai masanya kita ubah struktur ini dan adakah kita sudah bersedia dari segi mindset struktur adakah perlu ada endowment sports endowment untuk menggiatkan ataupun untuk memulakan transformasi ini pandangan doktor okay. uh, terima kasih cik Faizal panel-panel uh, sebenarnya soalan tu soalan yang agak sukar nak jawab Uh, kerana kalau kita tahu pasal kewangan ni dan memang pun uh, macam saya sebagai, uh, dipanggil, kalau UPM ni dipanggil Ketua Pusat Tanggungjawab, kita kena melihat ke semua sudut. Maksudnya daripada uh, membina fasilitis, mencari duit untuk fasilitis, sampailah uh, contohnya uh, memikirkan untuk atlet bertanding dan sebagainya. Dan kalau kita tengok contohnya, cabaran yang paling besar yang sebenarnya dihadapi di IPT ialah kita kena mengimbangi uh, antara uh, contohnya keperluan pertandingan dan juga keperluan pembangunan sosial untuk uh, pelajar kita. Dan juga kalau kita lihat sekarang ni memang sebenarnya contoh uh, di UPM sendiri pun, kita memang telah diminta oleh universiti untuk uh, mencari dana untuk pembangunan fasilitis kerana dasar di peringkat negara juga sudah berubah. Tetapi uh, saya juga telah uh, membuat tinjauan, contohnya saya pernah pergi ke Universiti Obat di UK yang mana mereka memang sangat bagus dari segi sport sign dia dan mereka contohnya memperolehi sebanyak 29 juta pound sterling daripada uh, loteri yang mana itu yang mungkin kalau di peringkat negara kita mungkin tak sesuai kaedah dia mereka dapat dana daripada luar untuk pembangunan sukan tetapi saya rasa kalau di peringkat negara contohnya pembayar cukai itu yang sekarang mungkin digubal untuk boleh membantu dalam aspek pembangunan sukan jadi kita boleh nilai tambah contohnya sama ada segi pembangunan fasilitis kepada pembangunan pelajar dan lain-lain jadi kalau contohnya di peringkat pelajar kalau segi pembangunan uh, kewangan ni di peringkat KPT kita ada beasiswa KBS dan KPT untuk membantu mereka Selain daripada ni. Dan pihak NUSTI Memang kalau contohnya Segi pendedahan per per pertandingan Memang kita telah uh, mempingkan Contohnya kalau uh, mereka nak bertanding Dan sebagainya Memang telah ada keperluan-keperluan Di peringkat NUSTI yang kita selaraskan Dan ini juga bukan saja di peringkat uh, Dalam negara Sampai ke luar negara uh, Jika ada keperluan yang menasabah Jadi sebenarnya Kalau uh, untuk uh, mahasiswa tu Sebenarnya ah uh, dia uh, berpotensi kalau contohnya sukan-sukan uh, yang tertentu itu uh, kita boleh lihat uh, dia ada potensi atau tidak tetapi saya juga ingin melihat uh, sorry memberi cadangan kepada kita, kita melihat, perlu melihat kepada perspektif yang uh, sekarang ini kalau di peringkat kita contohnya terlalu banyak sukan yang kadang kadang uh, itu juga merupakan satu cabaran saya beri contoh kalau di dalam kita saja iaitu sukan kolej uh, sukan kolej ni iaitu sukan yang kita pertandingan antara kolej-kolej kolej kediaman dan average kalau kita buat tu satu tahun ada dekat 40 sukan secara dalaman dan selepas tu pula kita akan bertanding pula atlet-atlet uh, yang dipilih untuk bertanding ke peringkat masum uh, sukan institusi pengajian tinggi dan juga yang lain-lain sebab itu kalau kita lihat sebenarnya uh, memang uh, kewangan uh, untuk kepulauan pelajar tu memang setakat ni uh, sebagai uh, ketua sukan pun saya rasa memang uh, memadai uh, tetapi kalau kita nak mengambil cabaran sebagai uh, NCA itu ai itu perlukan satu lonjakan dan kita kena sangat pasti bagaimana sumber kewangan itu perlu perlu ada. itu sebenarnya satu cabaran yang sangat besar dan untuk pengetahuan juga contohnya di kita juga cuba mengubah polisi iaitu kita memanggil industri untuk bersama-sama dengan kita. tetapi salah satu cabaran bagi industri ialah Uh, bagaimana nak uh, bekerjasama dengan universiti ini kerana mereka uh, melihat bahawa apabila pelaburan yang diberikan itu mestilah dia memberi nilai tambah kepada mereka. Jadi itu satu cabaran kepada institusi lah untuk mengimbangi uh, apa nama perkara-perkara yang sebegitu. Dan kalau juga sebagai contoh di China contohnya uh, sebab China ni kalau kita tahu memang sukan dia sangat bagus Uh, dan juga Jepun uh, mereka ni berfokus kalau setengah Nusti contoh di ratio universiti di Jepun mereka memang fokus satu sukan yang utama iaitu rugby saja uh, dan kalau uh, contohnya uh, di China Universiti Beijing uh, dan beberapa universiti lagi memang mereka memberi penekanan pada sukan tapi apa yang saya rasa kat sini kalau di peringkat Malaysia sekarang ni Uh, kalau kita nak mengubah perkara-perkara uh, yang ke arah itu itulah yang saya rasa bajet ini harus uh, melihat kepada pelbagai sudut lah. dan juga mungkin uh, satu saya nak kongsilah bajet di peringkat negeri sebenarnya 4 kali ganda lebih besar daripada di peringkat IPT. itu realistik uh, jadi itu uh, maksudnya di peringkat untuk penyediaan sukma uh, uh, di peringkat peringkat negeri penyediaan bajet mereka tu sangat besar jadi kalau kita di IPT ni, kita terpaksa imbangi antara keperluan pertandingan ataupun keperluan pemohonan pelajar. Jadi saya rasa dengan bajet yang ada ni, kita dah boleh menghasilkan atlet. Saya rasa itu satu pencapaian yang kita kena lihat bahawa kita menggunakan bajet secara optimum tetapi kita boleh produce atlet. Jadi Uh, itu saya rasa macam yang Dr. Pekan cakap tadi Dasar tu sedikit uh, secara jelas telah membantu kepada pencapaian uh, Jadi itu mungkin yang saya rasa kalau kita moving forward Kalau kita nak ke NCA dan lain-lain uh, Bagaimana isu kewangan itu boleh uh, di, diperkasakan Itu yang saya rasa um, uh, apa yang sangat utamalah bagi saya sebagai uh, petak bisukan Terima kasih Dr. So, saya tertarik dengan tadi mengatakan tentang creation of value lah creation of value. So, sekarang ni kita uh, macam the standard uh, SOP of being a government officer. Kan kita dapat bajet, kita belanja. So sebagai badan berkanun di universiti, kan kita kita badan berkanun kan, kita mempunyai flexibility dari segi kewangan to create our own uh, revenue stream. Dan saya rasa mungkin ada perkara yang boleh dibincangkan di peringkat uh, KPT dan masuk juga bagaimana to create value uh, in terms of branding. Of course, you need to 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 do proper branding proper positioning, working with the broadcasters to create value. So I think this is something yang uh, saya rasa seperti Dr. Nafiah tadi kita kena buat tapi kita memerlukan anjakan paradigma dan juga anjakan dari segi strategi tu. sendiri. Jadi mungkin lepas ni kita boleh ulas lagi dan uh, apabila kita mengatakan mengenai transformation of Vasti Sports ni saya nak pergi kembali kepada Dr. Pekan uh, Dr. Pekan setelah mendengar daripada first round of uh, pandangan daripada panel tadi uh, Apakah Dato' Pekan uh, rasakan dari segi isu dan cabaran yang bakal dihadapi of those actors involved kan, rakan-rakan yang di pengkat uh, pelaksana ni akan hadapi dan how do you plan to address these issues uh, moving forward, Dato' Pekan? Uh, terima kasih Encik Baizal. Yeah. Saya tertarik tadi dengan uh, apa yang di, uh, diperkatakan oleh Pj uh, PG Ing tadi. Uh, ini uh, dengan NCAA, ini satu topik yang agak menarik. Lah, eh tetapi kita seperti mana yang PGM pun maksudkan tadi memang bukan uh, apa yang NCAA lakukan sejak uh, mereka ditubuhkan saya rasa dah begitu lama eh? sejak tahun 1962 eh 100 tahun dah betul kan ha. 100 tahun, dah begitu lama sekali kan eh dan uh, mereka adalah ada NCAA adalah sebuah badan uh, kita katakan apa ni sebuah uh, pertubuhan yang yang kita kata bertanggungjawab tentang hal-hal sukan ya, atlet ataupun sukan pelajar universiti di kolej dan juga di universiti lah, di US sana eh. Mereka pun dah, saya kira mereka pun dah buat revenue ataupun income lebih 1 bilion US dollar eh. Kalau kita dapat lihat dulu, terutama apabila mereka signing dengan CBS dan sebagainya eh. Kemudian apa ni, ya. tetapi eh, kekuatan yang ada kepada NCAA tu berbanding dengan kita memang dari segi dalam konteks apa, struktur pengsuturan mereka tu dan begitu juga dengan financial apa advantage yang ada tu memang kita susah nak nilah eh cuma yang kita boleh lihat dari segi governance memang mereka sangat uh, established lah eh seperti yang dikatakan oleh Eng. cuma saya tadi tertarik yang Eng bercakap tentang ini uh, kalau di sana mungkin treatment mereka uh, tenaga akademik yang ada di US itu lebih memahami eh uh, survival of athlete eh untuk uh, perform eh berbanding dengan kita dekat sini eh sebenarnya uh, kalau melihat dalam konteks tersebut eh yang kita dah menuju ke arah tersebut eh dalam DPS IPT apabila kita menawarkan program-program sukan meluluskan program-program eh, uh, sukan kepada IPT IPT yang terbabit eh, dan uh, dengan kelonggaran dari segi jam kreditnya dari segi tempoh pengajiannya lebih fleksibel tetapi mungkin juga eh, mungkin nasib malang sedikit kepada PJing Taylor College eh kalau di uh, UA kita ni dulu masa peringkat awal memang ada masalah yang berkaitan dengan perkara ini apabila tenaga-tenaga akademik uh, yang tidak memahami eh antara uh, survivor atlet tadi uh, sambil uh, meneruskan kerjaya uh, sebagai atlet pada waktu yang sama mereka uh, belajar eh terpaksa memenuhi tuntutan pengajian eh walaupun dengan jam kredit yang begitu uh, rendah diberikan mungkin dalam satu semester tu 2 3 subjek saja tetapi ada juga tenaga akademik yang tidak memahami perkara ini, yang masih lagi orang kata dengan straightnya, masih lagi mahukan seolah dia tahu atlet tetapi dia masih lagi mahukan atlet itu supaya menduduki uh, ujian kuis sama seperti mana pelajar-pelajar lain. Eh. Padahal mereka boleh bertoleransi. Saya pernah uh, mengajar Pandalela dan juga Wendy Ng di UM. Saya faham eh, bila dia nak pergi ke Sukansi Manila 2015 dulu, dia dah beritahu saya yang dia akan pergi ke Skansi, dia tak ada beberapa minggu. Eh? Dan kemudian apabila mereka pulang, mereka menelefon saya. Sir, saya tak ambil lagi uh, test. Uh, ni apa, apa, test dan ni sebab saya pergi. Saya tahu dah. Tapi saya tahu bagaimana nak menangani isu tersebut. Itu antara kata, kita katakan beberapa kes-kes lah. Terpencil yang berlaku yang masih lagi, uh, yang ada yang berlaku. Tetapi saya kira dalam keadaan sekarang ni selepas hampir 10 tahun, lebih 10 tahun apa ni, uh, DPS IPT itu dilancarkan, kes-kes ini dah agak berkurangan. Eh? Dah agak berkurangan. Jadi itu satu lagi satu perkara yang nak sebut. Yang satu lagi yang saya nak melihat kepada hal tuju eh uh, atlet ni kita menerima atlet peranan IPT ni menerima atlet adalah atlet atlet yang apabila masuk selepas berumur 17 tahun eh. Jadi kemampuan mereka apabila berada di IPT dengan kekangan-kekangan yang kita ada sudah cukup baik kalau kita dapat menghasilkan atlet-atlet yang daripada atlet yang orang kata tidak ada potensi untuk mewakili negara, tetapi dengan adanya pusat pertumbuhan sukan dan pusat sukan perempuan ini kita dapat melahirkan begitu ramai atlet yang dapat mewakili negara sekarang ini. Walaupun bukan atlet yang kita katakan atlet-atlet elit, eh, kerana apa? Kerana atlet-atlet elit ni apabila walaupun mereka belajar di IPT, mereka selalunya bukan di bawah kita. Mereka akan terus berada di bawah projek-projek Majlis Sukan Negara eh. Dan kemudiannya satu lagi perkara yang saya nak share di sini ialah a sewaktu kita apabila JKPL Jawatankuasa Kabinet Pembangunan Sukan a memperkasakan lagi peranan universiti dalam konteks pembangunan sukan di IPT, kita bermula dengan bajet yang agak tinggi diberikan eh 33 juta pada tahun 2007 dulu. Tetapi kemudiannya bajet ini, ini ini kerajaan, polisi kerajaan eh mungkin tidak dapat memberikan apa orang kata bajet yang konsisten eh. dan sehingga sekarang ini kalau saya bercakap tentang apa yang mampu diberikan oleh uh, seksyen sukan ni eh, kepada kita punya IPT IPT ni dalam konteks peruntukan uh, pembangunan sukan kita dah tak mampu nak bagi banyak. Kita dapat uh, tak banyak antara 15 juta sekarang dah turun mungkin next year pun kita dapat dalam 11 lebih juta. Jadi ini sebenarnya adalah antara perkara yang mungkin yang akan memberikan sedikit kita katakan halangan kepada kita untuk membantu supaya pembangunan sukan di peringkat IPT ini khususnya kepada pusat-pusat sukan IPT untuk membantu mereka dan untuk membangunkan atlet itu adalah antara kekangan besar bagi kita lah eh kita tak boleh nak pergi komersialis kita tahulah kita ni sebuah badan apa agensi kerajaan ataupun badan kerajaan yang yang juga tidaklah ya, di orang kata digalakkan terlalu digalakkan untuk mendapatkan uh, commercialization ataupun kita menjadi suatu badan yang commercial lah untuk mendapatkan kita mengadakan putukan yang kita ada untuk mengadakan program-program pembangunan usukan menyediakan atlet untuk membawa cabaran di peringkat universiti dan juga di peringkat universiti antarabangsa seperti di peringkat Asia dan juga di peringkat universiti dunia Itulah Cik Bazal boleh saya share dulu. Right. Terima kasih. Saya rasa uh, kita dapat perspektif daripada rakan-rakan universiti juga. Seperti mana universiti dibenarkan untuk mengkomersialkan hasil R&D dan sebagainya. Kenapa kita tak boleh mengkomersialkan sukan kita? Saya rasa soalan yang mungkin kita sama-sama nak kena jawab lah. And then uh, uh, bagaimana uh, kita ada boleh katakan kemudahan bertaraf antarabangsa di setiap universiti. Kan? Tadis, kemudahan tukang bertaraf antarabangsa how do we monetize kemudahan-kemudahan tukang tersebut and then uh, saya rasa ini satu perkara yang perlu kita bincangkan lagi lah di peringkat KPT dan KBS juga how do we create a model yang boleh uh, sustainable kepada uh, ekosistem di uh, IPT sendiri dan Cik saya, Baizal, saya tambah yang itu boleh yang ya. kalau kita bercakap tentang facilities uh, memang eh, paling peringkat awal kita memang facilities yang ada di IPT IPT ini walaupun sebelum ada dasar sukan ini pun sebenarnya apabila sebuah universiti itu diwujudkan facilities itu facilities yang ada itu memang untuk digunakan untuk pelajar sebenarnya bukan untuk satu program khas sukan projek kecemerlangan sukan dan sebagainya eh. Uh, jadi fasiliti ini pun dah lama kalau kita tengok penubuhan UA kita ni memang dah agak lama dan ada fasiliti baru tapi tidak orang kata tak mencapai standard antarabangsa lah memang ada fasiliti tersebut tapi tidak mencapai standard antarabangsa tetapi apa yang menjadi halangan kepada peringkat IPT juga di peringkat kita di sejen sukan kerana kuasa autonomi itu kepada universiti biasanya kuasa autonomi itu kepada universiti telah pun diberikan dan universiti biasanya apabila berkaitan dengan fasiliti ini keutamaan kepada universiti adalah kepada pelajar. Kegunaan itu adalah kepada pelajar Dan uh, kalau ada pun yang boleh dikomersialkan, dikomersialkan ataupun dibuka kepada orang luar tu amat sedikit. Kerana saya risau, saya tahu ini ada kelemahan di peringkat universiti yang uh, selalunya mereka kalau boleh fasilitis tu mesti keutamaan dia adalah kepada pelajar yang ada dalam institusi babil. Kalau mereka bertujuan nak mengkomersialkan Uh, itu yang sebenarnya akan menjadi satu isu kepada IPT IPT. Jadi itu sebenarnya perkara yang yang betul seperti Cik Fazal cakap kita perlu lihat kembali lah eh hmm. kalau kita mengkomersialkan kita perlu lihat betulkan praktis uh, naming rights dah berlaku dah berlaku pun di Malaysia ni. University yeah. Malaysia ada Abdul Hashim Arena, di negeri Melaya ada few arena yang diberi naming rights. Jadi yeah. 5566 saya rasa dah mula pun ada universiti yang berani buat gitu dah. Ha, ah, yeah, ya betul. bagaimana kita streamline lah dan juga share the best practices tu dengan universiti yang lain. Ya. Yeah. Right. Terima kasih Dr. Pekan. Yeah. Uh, Dr. Nurul Fajar uh, pastinya uh, apabila kita mengatakan tentang tadi kita dapat saya dapat inspirasi juga daripada apa yang rakan-rakan katakan di sini. Uh, uh, kita dapat lihat macam mana uh, dalam kita melahirkan pemimpin-pemimpin uh, masa hadapan ni mereka perlu ada positive experience uh, at the varsity level kan eh? kena what we can see uh, what's happening uh, kepada negara-negara yang maju dalam tukan every strata of leadership they understand sports every strata of leadership understand that. why because they have positive experience of sports at university kau sekali tahu mereka ni akan jadi tulang belakang negara mereka akan jadi pemimpin pemimpin awam mereka akan jadi business leaders They will be businessmen, they will be uh, politicians They akan jadi pemimpin community Tapi mereka ni understand sports So how do you see the role of universities uh, Untuk mem mem memudayakan perkara ini uh, Di kalangan pelajar Supaya mereka faham sukan Kita dapat lihat sekarang pun berlaku juga uh, Bagaimana understanding of sports tu Kepada mereka-mereka yang buat keputusan Menyebabkan industri sukan itu sendiri yang siapa Uh, kita boleh dapat ulasan daripada Dr. Nurul Fajar, silakan Okay, terima kasih Dr. Fajar uh, Sebenarnya kita tak nak nafikan bahawa di universiti itu uh, Akademik itu sangat penting okay. uh, Dan kebanyakan mereka akan masuk ke universiti sebab nak mendapatkan satu uh, uh, The scroll uh, Tetapi dalam masa yang sama kita pun tekankan kepada pelajar-pelajar kita Bahawa akademik is not the main thing Uh, bila datang ke universiti bukanlah hanya kita kejar kepada uh, akademik semata-mata not only looking for the CGPA in fact the most important thing adalah they should gain more experience dalam sukan dalam kebudayaan dalam kepimpinan keusahawanan dan sebagainya and in fact those pelajar-pelajar yang uh, mengambil peluang di dalam bidang sukan dan sebagainya co-curriculum ini mereka sebenarnya expose pada banyak uh, personal skills di mana soft skill ini tidak hanya dapat diterima melalui dalam kelas uh, kuliah semata-mata. And in fact, apabila mereka join the activities, kelab, persatuan dan sebagainya, inilah yang telah membentuk kepada citra diri mahasiswa itu. Jadi, adalah penting kepada para pelajar itu masuk ke universiti dan mereka should get the experience as much as possible. Sebab dengan adanya mereka join sukan dan sebagainya, sudah pasti mereka akan dapat banyak... Uh, peluang sebab sebenarnya macam saya dah katakan tadi pembudayaan sukan dan beberapa bidang-bidang lain sebenarnya bermula di kampus sebab kita mahukan bahawa kampus itu akan melahirkan atlet yang berprestasi tinggi dan in fact sebenarnya kalau kita katakan banyak ada kekayaan sumber seperti atlet dan kepakaran-kepakaran daripada pegawai, jurulatih dan ada juga fasiliti sukan di IPT yang lengkap eh seperti mungkin di UPM Uh, UITM yang ada bola sepak perahu layar, UNIZA memanah, UPSI, UM. Sebenarnya mereka ini uh, memberi kelebihan IPT masing-masing untuk menempatkan pelajar atlet di IPT berkenaan. Dan dalam masa yang sama juga, bakar-bakar atlet sekiranya mereka ingin mencaburkan diri dalam satu bidang fokus sukan tertentu, mereka boleh terus ke direct kepada universiti-universiti berkenaan supaya mereka... Uh, kepakaran ataupun skill-skill yang mereka ada daripada sekolah boleh diteruskan di peringkat IPT. Dan dalam masa sama sebenarnya Encik Fazal kita pun mahukan juga uh, kolaborasi yang erat uh, sebab moving forward in order to create a champions kita perlukan ada a kind of what we call as sporting hubs dan of course kita perlukan kolaborasi bersama MSN, ISN supaya kita dapat merencanakan penyertaan atlet ke Johanan, uh, kepada kejohanan sukan universiti dunia dan World University Championship yang menawarkan pengalaman bertaraf Olimpik dan sudah pasti pelajar-pelajar ini bila dapat this kind of experience mereka akan lebih yakin berdaya saing dan of course apabila mereka nak keluar nanti sepatutnya kita dah boleh find out apakah laluan kerjaya atlet selepas mereka bergraduasi ataupun bersara dari pesukan. Sebab inilah sebenarnya yang sebenarnya kebanyakan atlet ingin tahu. What I'm going to do after this? Okay? Dan insyaAllah kita harapkan supaya satu hari nanti mungkin melalui daripada kita punya canvas VSN 2030 ini, kita akan dapat satu bagaimana laluan kerjaya atlet pajak selepas mereka bergraduasi. Dan mungkin akan ada laluan ...yang setimpal dengan status mereka... ...sebagai wirawan negara. Dan sekurang-kurangnya... ...mungkin ada berada di dalam kumpulan sokongan satu ke... ataupun dalam haraki kerajaan negara... Uh, ...dalam haraki pekerjaan mereka. And in fact sebenarnya kalau kita lihat pun... ...memang kita inginkan bahawa kolaborasi yang erat... Uh, ...dan seperti Dr. Pekan share tadi... ...sebenarnya dalam satu isu yang utama... Eh, ...daripada segi bajet lah. In fact kami pun dimaksud juga pun... Uh, ...mungkin... Uh, uh, tertakluk kepada bajet yang kita ada jadi sudah pasti kita nak juga banyak program-program yang dijalankan supaya dapat mempertingkatkan lagi prestasi atlet-atlet kita tapi dalam masa yang sama kita juga dimaksud terpaksa being kreatif bersama IPT-IPT yang lain dengan bajet yang ada dengan kekangan-kekangan yang ada untuk memberi experience dan peluang kepada pelajar-pelajar kita meneruskan sukan-sukan yang boleh kita anjurkan Okay. Dan insyaAllah sebenarnya kita pun nak juga uh, ada kolaborasi MOU bersama syarikat korporat ke uh, ataupun uh, uh, bersama rakan media supaya dalam masa yang sama kita akan ada hubungan yang baik bersama third, -third party ini supaya dalam masa yang sama hubungan baru kerjasama ini akan dapat meningkatkan lagi uh, prestasi organisasi uh, sukan uh, di dalam peringkat IPT khususnya. Terima kasih En. Fadjah. I think that's the key, dog. Uh, as what Jing En mentioned just now, the high performance culture too is in the university. It's not outside of the university. So I believe uh, the reality that high performance sports ni memang memang highly high high capital in uh, investment. So the way forward is for us to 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 have a business model for that. Pandangan saya lah, uh, because first lagi kita berpandangan bahawa we are relying we, we we, are our reliance to government funding saja saya rasa kita takkan bergerak so that's my my tip lah kita so i think this is what kpt and also masum uh, we should think of bersama dengan kbs macam mana kita bukan banyak pengalaman in broadcasting i believe uh, kalau boleh saya share, uh, in American College Sports, dia ada lima komponen utama uh, of revenue generation ni. Yang pertama media rights. Yang keduanya tak lari, government support masih ada tapi the weightage tu tak tinggi lah. Kemudian ticket sales, student fees and also other uh, revenues. Contohnya royalties, licensing, contribution from donors. Jangan, uh, just to relate that, uh, I believe uh, di mereka dia ada satu, there's one body, they call it booster. Booster, uh, I mean some university they have booster. Booster objective is To find money for sports For respect to college And Fundraising is the culture mm -hmm. uh, in, Yeah in, So they We as students also We can donate uh, to, the, to the To the To the sports Alumnus uh, Community mm. They can They can donate uh, As much as they can To the To the program uh, And also to the Sports endowment in the college So do you have any Experience in, That you can share yeah. about, about that the, Yeah I share lah? Actually, uh, the culture in the U.S. college culture in the U.S. I'm pretty sure you can relate. We have a lot of pride in representing our school. So let's say FSU Seminole, you are very proud to be a Seminole. For me, I am very proud to be a Boilermaker. That's our school mascot, lah. So any pride, dengan um, our pride in you know going to this university, carries on. For the rest of our life, I have graduated from my uh, university last year, but I am very very proud to be a Purdue student. So every year they would have this um, you know this year we call it more than a game due to COVID, kind of like a fundraising activity. So every year, maybe April or May, they will have this day just to you know open open up for boilermakers all over the world like me, and I would donate money to that school. So I would donate, let's say fifty five hundred dollars, and I can pick. I want to donate to college or pharmacy. I want to donate to sports. I want to donate to my swimming team, and these teams they will use this funding to help propel them, uh, for the next season. So itulah one of the ways my school uh generate revenue because my school is actually a public school, but um unlike a lot of public schools, our students actually we don't use. Our student athletes, sorry. Uh, we don't use government money to, you know, provide scholarship to our student athletes, actually. I am actually an endowed scholar, which means a a family of Purdue students, like they probably graduated back in 1970. They like decided that they want to pay for my college tuition for four years. So actually my scholarship was funded by uh a couple of families. So, we call that endowed scholar. So, that really comes from the pride of going to the university. So, like, let's say in Malaysia, you can rarely find students that say, I am so proud to be a Sunway University student that I want to donate 5,000 ringgit to Sunway University every year. You know? Yeah. So, that's the thing. Like, one of the ways to gen generate revenue is to instill that pride into the students. Uh, jingan ini the element I would like you to tell us is about intramural sports. Uh, untuk maklumat panel mm. intramural sports ni uh, adalah satu mechanism sports for all di universiti. Those yang bukan student athlete, kaki bangku, tangan bangku, dia boleh main sukan uh, at their own level. Mm. Is voluntary, uh, student yang jadi referee, staff dengan student campur. Yang yang menarik ni uh, ni sampai national level. Uh Sampai national level At the state mm -hmm. level And then you have national level Then Dia memberi peluang Kepada those Yang tak dapat perform As a student athlete Tapi main juga Sampai national level But you can share Dengan on that I don't Wait I don't quite understand The question Uh Do you have any uh, Any experience As intramural students Any of your friends That you have involved uh, In intramural sports As in club sports yeah, Or yeah. Yes. Club yeah. No I don't have any friends From okay. the club but I can share a bit. uh You mean like when they play, when the clubs play for national level, uh, until national level. Yeah, but not under the NCAA program. Ah, yeah, yeah, yeah. No. Okay, I understand it now. I uh, so like for varsity sports, mine is varsity. It's the official NCAA one. But for people who are not that interested to, uh, you know, sw uh, I don't want to say swim like play sports. In the varsity team because being in a varsity team, it takes a lot of your time, a lot of sacrifice and energy, because that's all you do. Study and train. Study and train. There's nothing else. You cannot party, you cannot go out, you cannot go out with friends. So a lot of people, uh, when they don't want to sacrifice that much, but they still want to play sports for their university, they would join the club team. But one of the downside, if if you if you're in a club team, you actually don't benefit from the NCAA scholarships that they have for you so you actually don't get scholarships from um joining a club team however you like you actually have to pay to be in a club so it's kind of like all the other clubs lah like, um you know uh engineering club or you know uh management club something like that it's it's a club that you have to pay to be in so everything they actually fund all the funding comes from themselves not the university that's the difference like. yeah Uh, Dr. Nafiah, uh, nak relate dengan cerita JN, uh, adakah pada masa ini di universiti ada revenue stream yang lain yang pernah uh, dirangka selain daripada standard OE ODE, penerimaan uh, daripada government ataupun kementerian? Sebagai uh, contoh ni lah, saya dah 5 tahun uh, uh, kita punya fasiliti ni uh, kena generate income untuk universiti lah. So kita dah start daripada tahun Uh, 2015 dan uh, even setengah fasilitis di peringkat UPM pun kita uh, konsep dia soft loan uh, bukan uh, ni maknanya whatever yang kita generate tu kita kena bayar balik uh, dan contoh dalam yang kita dalam proses dalam uh, masih tindakan contohnya kita nak bina penginapan sukan because uh, kita lihat uh, di pengalaman kita bahawa UPM ni kadang-kadang ada pelawat daripada luar negara yang memang dah datang untuk sukan Uh, training dan sebagainya. Uh, so kita nampak ada potensi dan sebelum ni pun kita pernah deal dengan Jepun uh, yang mana kita dapat latihan daripada Jepun kerja dengan kita 2 tahun uh, dan mereka sebenarnya kelab profesional Jepun dia memang target nak datang ke Malaysia contohnya macam suka-suka tertentu, baseball. Sebab dia orang ada musim sejuk, dia nak datang ke Malaysia. That's why bila kita lihat, uh, kita nak bina facilities ni, dan kalau uh, penggunaan dia sebenarnya macam yang Dr. Fajar cakap tu memang betul. Di universiti ni sebab ratio dia penggunaan untuk pelajar lebih kurang 60-70%. Untuk uh, staff lebih kurang dalam 15-20% dan yang lain tu kita buka untuk sewaan lah. Because kita kena matchingkan keperluan akademik dan keperluan-keperluan lain. That's why bila kita nak generate income ni kita ada apa nama uh, pertemuan antara keutamaan pelajar dengan generate income tu satu. Yang kedua pula kalau contohnya kami pernah uh, deal dengan syarikat-syarikat korporat. Contohnya saya pernah deal dengan ada satu syarikat lah saya tak nak sebut sebab sensitif. Uh, tetapi uh, apabila kita melihat kepada model yang di-power itu, dia lebih kepada model yang tidak melihat kepada pembangunan pelajar. Jadi dia, itu yang kadang-kadang satu cabaran bagi kita apabila universiti ini sebab whatever pun kita punya uh, keperluan, kita mesti melihat keutamaan pelajar nombor satu. Uh, jadi kalau contohnya sukan ada yang uh, elit, contoh di UPM kita ada 100 lebih national athlete. Uh, dan ada yang atlet apabila mereka keluar daripada program MSN contohnya selepas sukan C, majority akan balik training kat universiti dan kita kena sediakan coach dengan program latihan dia sebab uh, mereka akan masuk balik dalam squad. Uh, jadi uh, kalau contohnya kita kategorikan di UPM ni ada tiga daripada MSN sendiri yang keluar daripada MSN dan memang daripada projek UPM sendiri. Uh, dan macam contohnya tahun 2019 kita ada 110 yang wakil negara ada 24 daripada projek kita sendiri uh, yang memang kita lahirkan jadi sebenarnya memang benda-benda uh, uh, apa nama nak cari duit dan sebagainya memang kita buat cuma yang saya rasa macam tadi tu uh, kalau mungkin kita boleh perkasakan contohnya dekat Malaysia ni sangat popular saya rasa yang kalau kita boleh ambil angle uh, mungkin yang terbarulah iaitu uh, apa ni sama ada wakaf ataupun zakat ...ataupun satu lagi dalam konteks uh, kita pembayar cukai ini... ...sebab di luar negara itu adalah kekuatan yang digunakan se -se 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 sebaik-baiknya. Lah. Uh, macam saya cerita tadi Nusti 4 tu dia dapat 29 juta duit loteri. Itu yang mereka boleh bina fasilitis yang sangat bagus. Tetapi uh, kalau di satu sudut pula yang mungkin kita boleh explore saya rasa... Uh, ...contohnya dekat pelajar-pelajar Nusti ni. Uh, cabaran yang paling utama sebenarnya Cik Faizal kalau universiti ni kita ramai atlet nasional. Yang terbaru saya dengan Dr. Pekan nak buat program B10 ni ataupun lagi sikit olahraga. Uh, tapi kita tahu kita atlet nasional tetapi bagaimana media nak membantu kita untuk mempromosikan benda tu. Sebab kadang-kadang bila kita nak ni nak masuk Pro TV pun kena bayar satu jumlah yang agak besar. Sedangkan keperluan pembangunan kita yang dekat atlet punya pembangunan pun kadang-kadang kita agak struggle lah nak menyediakan perkara tu jadi itu juga antara benda yang mungkin kalau kata kita boleh mappingkan keperluan-keperluan uh, tu dan satu juga saya rasa yang uh, mustahak uh, daripada segi peringkat negara kadang-kadang uh, contoh segi kalender sebab sekarang ni kalau contoh pengalaman saya sebagai ahli majlis masum uh, kadang-kadang kita tengok dekat peringkat negara apabila kita nak Uh, melibatkan pelajar kita dalam program yang AAU, AUSC, AUSM dan lain-lain, uh, mereka tak ada dalam kalender Persatuan Sukan Kebangsaan. Uh, itu satu perkara yang mungkin kita boleh uh, selaraskan. Dan juga mungkin kalau uh, di peringkat negara sekarang ni satu cabaran yang kita kena tengok juga ialah penjawatan. Uh, sebab kalau perjawatan contohnya di peringkat uh, UA ni, uh, contohnya mungkin Dr Pekan pun dah sebut tadi uh, uh, kuasa kabinet tu tahun 2005. Jadi perjawatan kita pun sebenarnya dekat peringkat UA pun dah begitu lama dah dia punya takat tu. Jadi itu antara perkara juga mungkin kita kena lihat uh, perkara tu. Dan satu cadangan saya rasa yang baru ni timbul dalam BSN, mungkin uh, Cik Faisal, ini sangat bagus iaitu jatuhan kuasa Kabinet Pembangunan Sukan itu diwujudkan semula. Saya rasa itu satu benda yang sangat-sangat bagus kerana input uh, pelbagai agensi ini digembling dan uh, diselaraskan, uh, mungkin contoh macam tadi kita tengok, Uh, mungkin uh, di peringkat ASN ada view tersendiri, IPT ada view sendiri. Tapi sebenarnya view kita sama, kita nak untuk negara. Tetapi bagaimana kita gabung jalin perkara itulah. Itu yang saya rasa uh, sangat bagus untuk kita perkasakan bersama-sama. lah. Terima kasih, Dr. Uh, atas tersebut. Uh, pastinya saya rasa uh, dalam kita sebagai sebuah negara yang menuju uh, level high income countries ni, high income country, dan juga understanding of our own sport structure ni saya rasa kita sebenarnya dah tahu apa nak buat kan? cuma nak buat sekarang saya rasa so itu saya rasa benda yang bersama-sama kita nak kena sama-sama suri-suri -sama, uh, bersamalah kemudian uh, just to share sikit pasal ASEAN Initiative memang kita sekarang ni tengah uh, uh, peringkat formulasi untuk menjadikan universiti ni sebagai satellite center kita mana kita tak perlu lagi establish our own office yeah, uh, di negeri-negeri we just utilize the existing resources di university. Kemarin tadi Dr. Nurul Fajar, Dr. Pekan, Dr. Nafiah cakap kepakaran-kepakaran tu ada universiti semuanya. Dan dan sekiranya mereka mendapat peluang uh, untuk serve uh, high performance athletes di tempat masing-masing, that's going to be wonderful. Kan? Dan mereka uh, berpeluang untuk praktis dan juga melaksanakan apa yang mereka kaji, apa yang mereka lalui semasa-masa R&D uh, dan juga apa yang mereka dapat bantu atlet-atlet Bukan saya belakang tengah tapi atlet-atlet yang di Peringkat grassroots ni dan juga peringkat negeri So ini antara-antara benda yang Kami rancang ke di ISN Untuk lihat supaya sebagai satellite center uh, Regionally boleh bantu juga uh, High performance athletes di negeri masing-masing dan juga peringkat regional uh, Saya rasa kita dah sampai penghujung ni, ni, semua final round lah Dr. Pekan, Dr. Nur Fajar, Dr. Anafya, Jing En uh, Kita dah sampai ke penghujung uh, Sesi kita ni oh, Timing pun cantik jadi mungkin ada any uh, final words daripada Dr. Pekan, saya persilakan Dr. Pekan. Okay. terima kasih kepada <coughs> Cik Faizal atas inisiatif mengadakan apa WSN Town Hall ni, terutama tajuk yang berkaitan dengan kita katakan bringing university apa ke arah apa kita kata untuk memantap memantapkan lagi lah eh, untuk sukan di peringkat IPT eh. tetapi kita dah banyak berkongsi tadi uh, a few isu yang sememangnya sebenarnya isu-isu ini adalah isu-isu yang yang biasa kita dengar dan tetapi ia membawa banyak implikasi sebenarnya kepada uh, proses untuk membangunkan lagi ataupun memajukan lagi uh, kita katakan dalam apa universiti lah ataupun pengurusan sukan di peringkat IPT bukan saja dalam bentuk nak memajukan atlet ataupun nak melahirkan atlet yang cemerlang tetapi juga dalam konteks kita nak Uh, aku tu uh, nak memastikan supaya kita juga mempunyai kepakaran, kita juga mempunyai facilities yang lebih baik dan dapat dipertingkatkan kerana kita tahu apabila bajet semakin lama semakin kurang, maka dia akan membawa kepada banyak implikasi yang lain untuk kita memajukan atlet ataupun nak menjadikan IPT ini sebagai hub untuk uh, ataupun nak menjadikan IPT jadi seperti yang disebut oleh Cik Faizal sebagai satelit apa hub untuk memajukan ataupun melahirkan champion eh jadi akan efek kepada khidmat jurulatih yang kita nak gunakan. Kalau di di US sana jurulatih-jurulatih bekas-bekas juara dunia, bekas-bekas juara Olimpik menjadi jurulatih di universiti-universiti uh, tetapi kita tak dapat nak melakukannya kerana kekangan kepada bajet tadi. Fasiliti sukan juga sudah lama makin lama makin uzur eh. Jadi apabila nak memajukan uh, fasiliti sukan yang ada di IPT tu nak memohon peruntukan tu itu yang agak susah kita dapat lihat Untukkan yang tidak banyak disediakan untuk sukan sebenarnya eh. Dan juga di sini juga kita dapat lihat juga eh. Di peringkat universiti juga kita menerima atlet dengan orang kata tahap atlet tersebut eh. Yang sudah sedia ada eh. Jadi proses untuk mendapatkan atlet yang cemerlang tu sepatutnya dah berlaku lebih awal lagi. Sebelum mereka masuk universiti eh. Jadi kita menerima atlet yang kita cuma perlu polis lagi eh dengan kepakaran yang sedia ada tetapi kalau standard ataupun atlet yang masuk ke universiti ya kadang-kadang atlet tu adalah atlet, atlet biasa saja sebab kita ramai atlet ni atlet, atlet remaja daripada Sukma semua ni satu negeri ada beberapa ramai atlet ya dan kemudiannya selepas SPM mereka akan masuk ke universiti ya. jadi atlet-atlet ni kalau performan mereka macam tu dengan kekangan yang kita ada kita risau juga tak dapat nak membantu eh seterusnya, seterusnya kecualilah kalau mereka itu adalah atlet-atlet yang cemerlang eh. Kemudiannya kalau boleh eh, saya rasa eh, semua universiti eh, dengan adanya satu badan yang mungkin eh, boleh memberikan satu impak kepada universiti supaya memahami eh. semua universiti mempunyai matlamat yang sama pendekatan yang sama untuk memastikan supaya sukan di peringkat IPT ini berkembang maju eh. tidak mahu ada universiti sini kata boleh universiti sana kata tak boleh ada industri mungkin yang boleh membenarkan rezeki apa orang kata naming right ke title sponsor dan sebagainya boleh menjadikan facilities yang ada stadium untuk memberikan naming right ada industri juga yang tidak membenarkan. Jadi itu benda, -benda macam tu akan merugikan kita tidak dapat mengadakan kita katakan satu ketetapan eh supaya masing-masing bertanggungjawab, masing-masing menyedari bahawa untuk membangunkan sukan ini bukan tanggungjawab KBT saja tetapi juga universiti lebih memahami perkara ni kerana etik itu akan berada di universiti tetapi kalau nak buat sesuatu pun banyak terlalu banyak orang kata dia punya red tape nya terlalu banyaknya rigidnya perkara-perkara tersebut jadi bagaimana kita nak menjadikan universiti eh, ataupun IPT ni sebagai hub untuk melahirkan ahli sukan yang cemerlang ataupun creating our champion lah eh. dan last sekali saya rasa eh, ada satu perkara yang perlu saya pun dah menulis dalam suatu khabar dan kita telah berbincang beberapa kali juga tetapi tentang penubuhan insisukan sukan ini Cik Faizal boleh kena bawa semula lah saya rasa sebab uh, saya kadang-kadang sedikit kecewa lah apabila selepas isu ini dibawa dalam program rentas kementerian antara KBS dan uh, KBS dan KPT saya dipanggil dalam mesyuarat satu mesyuarat uh, membabitkan orang-orang tetapi uh, saya ditanya pula seolah-olah macam uh, kenapa pula nak tumbuh insisukan sukan Kolej tak ada dia mesti ada level selepas kolej Dia pergi kepada apa? kolej universiti Lepas tu baru pergi kepada universiti Jadi nampak persoalan itu Nampak saya rasa macam dah terkebelakang Semula sepatutnya kita terus melihat kehadapan Bagaimana China mempunyai Lebih daripada 10 sukan Korea, Jepun dan sebagainya Tetapi kita nak bergerak balik semula Ke belakang sebab tu Perkara ni perlu kita lihat Secara ni walaupun Kita nampak penubuhan sukan ni apa perkara yang paling ditonjolkan adalah nanti mereka ni keluar nak jadi apa. Uh, kenapa nak tubuh institusi sukan? Kita dah banyak program sukan. Eh? Tetapi perkara-perkara macam tu yang kita kena lihat secara lebih terbuka lah. That is the end up of saya punya rumusan lah. Eh? Apa pun yang kita buat, kalau dah kita tak boleh nak strukturkan semula, apa program yang ada ataupun uh, dari segi polisi yang di peringkat universiti, saya rasa lebih baik kita tubuh satu universiti barulah. Ini sukan namanya. Itu Encik Faisal. Terima kasih. Saya rasa ni satu topik menarik lah untuk kita bincangkan pasal Indonesia Sukan ni kita berkan. Yeah. Jadi boleh adakan satu lagi sesi khas untuk idea ataupun cadangan Indonesia Sukan ni. Okay yeah, Jingan, yeah. uh, any last words from you? Jingan? Uh, saya rasa as a Malaysian who's hmm. been to uh, who's been who's been to NCAA, Sana hmm. saya nak cakap Malaysia as a whole is quite not very realistic to achieve that level That'd be because our talent pool, let's say, uh, athletes from high school isn't as good as um, the US. So, Sarasa, we should look at uh, countries like South Korea, Japan, China, you know, where they have like just a couple of sports universities and take that as an example and we can have one or two universities that really focuses on sports. And obviously i wish uh, malaysia could achieve a higher level of uh, sports in the future so let's work hard towards it <laughs> yeah Thanks, i believe our, our public are very uh, fair in terms of uh, being realistic uh, i mean i'm sure that we are not really uh, want to be at the nca level at least the efforts the efforts to be uh, to transform and efforts to to do things better is the way to go uh, in the context of Malaysian varsity sports Okay, jingan. Thank you uh, Dr. Nurul Fajar, silakan uh, Any last words daripada Dr. Nurul Fajar? Silakan Okay, terima kasih Faizal uh, Saya percaya sebenarnya setiap IPT sebenarnya cuba berusaha yang terbaik untuk menghasilkan SKT terbaik dan cuba untuk menunjukkan uh, kepakaran skill-skill skill yang ada tapi saya percaya juga Uh, adanya juga kekangan-kekangan yang dihadapi di IPT masing-masing. Bukan sahaja daripada segi kewangan, tapi ada juga faktor-faktor lain sebab uh, IPT bukan sahaja hanya menumpukan dari bidang sukan semata-mata tapi mereka juga harus memastikan bahawa kualiti graduan yang dihasilkan adalah Uh, harus mencapai standard yang telah ditetapkan. Uh, dan selalunya pihak universiti akan ditanya berapa ramai graduan yang telah memperoleh pekerjaan sebaik saja bergraduasi. Jadi perkara-perkara sedemikian juga menjadi satu uh, cabaran kepada pihak universiti untuk memastikan bahawa eh uh, aktiviti mereka yang lahirkan yang dilahirkan juga turut akan mendapat uh, pekerjaan berdasarkan daripada apa ni tijel ataupun eh uh, Uh, degree yang telah mereka Perolehi. Jadi diharapkan Satu hari nanti uh, kita akan dapat Pastikan bahawa Graduan-graduan uh, kita termasuklah SKIT ini akan mempunyai satu laluan kerjaya Yang cukup jelas dan sudah pasti Ia akan dapat menyeimbangkan tuntutan pelajar itu sendiri Bila datang ke universiti untuk uh, Belajar dan juga bermain Sebab uh, keutamaan Universiti sudah pasti akan Cuba untuk melahirkan graduan yang seimbang, sejahtera dan mempunyai semangat patriotisme yang tinggi. Sebab itulah sebenarnya kalau kita lihat daripada dasar uh, apa ni, uh, pendidikan negara itu sendiri adalah untuk melahirkan pelajar-pelajar uh, yang seimbang uh, bukan sahaja daripada segi akademik tapi daripada fizikal dan juga mental dan juga ahlak mereka itu sendiri. Sekian daripada saya. Terima kasih Fazal dan juga terima panel. Bajar. Saya just nak share before saya move to Dr. Nafia. Uh, kita tengok bagaimana job creation berlaku dalam NCA system uh, apabila dia ada program just means jobs for uh, many people uh, antaranya adalah uh, dia ada uh, conference staff you have compliance officers you have of course coaches sport science staff uh, and then you have uh, tutor academic support staff sports information directors health and safety personnel saya so, rasa Uh, selain daripada melihat daripada Ianya sebagai uh, core center Sebenarnya kita sebenarnya create value and creating Jobs for those in sports Sebenarnya if we yes, yes, can yes. move to the next level Itu saya rasa yang yeah, saya yeah. pandang dengan Baizel lah so, yeah, mm -hmm. Selamanya kita akan bercakap pasal uh, yelah, Kita sendiri Ada reality yang sama ada yeah. uh, Reduction in funding From the government So how do we deal with this uh, The way forward ni kan betul mm -hmm. Okay, Terima kasih yeah, betul. kasih Uh, ada sebarang kata-kata uh, akhir daripada doktor. Ya oh. kan? Okay. Uh, terima kasihlah uh, saya rasa satu forum yang menarik yang kita boleh tengok daripada pelbagai perspektif daripada KPT daripada peringkat negara daripada Masum dan Choppy uh, saya rasa yang uh, mungkin dekat dekat uh, di peringkat IPT ini uh, juga uh, apa nama selalu yang menjadi cabaran macam uh, peringkat IPT ini macam doktor Pekan cakap tadi lah ah uh, iaitu tentunya benda fasiliti dah 20 tahun dan lain-lain. Mungkin kalau ada kaedah-kaedah baru yang mungkin kalau dengan visi sukan negara ni uh, boleh memberi nilai tambah. Saya rasa universiti terbuka untuk untuk ke arah tu. Jadi itu satu perkara yang saya rasa sangat positif lah Dan yang waktu sama juga uh, saya rasa kalau uh, di peringkat negara ni uh, kalau idea sukan tu bagus, universiti uh, sukan. Kalau saya pernah pergi di Korea dan juga di Jepun yang mereka sebenarnya uh, Nusti sukan tu ialah nusti swasta Kerana dia melihat kepada Pendekatan-pendekatan yang tertentu Dan sebenarnya dia pun tak banyak sukan yang dia dia melihat Kerana kalau dah, nak melihat semua sukan Dia tak akan jadi berfokus Itu satu perkara yang juga kena lihat lah Kalau idea untuk cadangan perubahan Nusti sukan Tapi saya rasa kalau kita nak ke arah yang lebih tinggi Yang lebih baik Apa salahnya kita mengambil itu sebagai satu cabaran Untuk ke arah tersebut lah Itu pandangan saya Uh, terima kasih doktor. Uh, uh, kalau nak mula pasal universiti sukan tu saya rasa betul uh, kalau kita tengok model-model negara yang, yang dah ada universiti sukan ni. Kalau di Jerman kita ada German Sports University. Dia banyakkan co coexist kan. Dia coexist. Universiti sukan dan universiti tu yang lain dia coexist. exist uh, walaupun universiti sukan tu ada, ada pemusatan kepakaran, pemusatan kepakaran dan sebagainya dan R&D dan sebagainya tapi other universities allow to create their own niche areas in certain uh, disciplines. Rasa that's the thing yang kita boleh mungkin bicarakan nanti macam mana deco exist yang nampak eksklusif ni mungkin China ya Datuk Pekan eh? Nampak China ya. betul dia betul, -betul eksklusif. Dan dia China ni, Chairzal, China ni Universiti sukan dia, Dia bukannya menubuhkan universiti baru eh. Untuk makluman lah semua, dia tak menubuhkan universiti baru tetapi dia convert yang Institute Physical Education kebanyakannya menjadi universiti sukan dan menawarkan isu few, few program saja. Kalau kita pula mungkin kita boleh menawarkan few program selain daripada program-program sukan yang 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 penting tapi juga mungkin program-program yang membawa nilai GE yang tinggi ataupun graduate employability yang tinggi. Yang itu yang saya nak share dengan ya, ya. Terima kasih. Terima kasih kepada barisan panel. Uh, it very fruitful conversation. Uh, Dr. Pekan, uh, En, uh, Dr. Nero Fajar, Dr. Anakar. Terima kasih banyak. Thank you so much for your contribution and ideas and uh, Uh, apa knowledge sharing uh, and experience sharing kepada rakan-rakan kita kepada seluruh Malaysia sepanjang sesi ini dan kita percaya uh, the way to go adalah pastinya uh, ada perlunya mindset shift melihat kepada sustainability uh, value creation being creative and innovative dan juga millions of small steps we need to start it now okey memang ada kan ada millions of steps yang kita perlu lalui tapi ia tidak menghalang kita untuk merubah perubahan yang baik untuk masa depan sukan negara. So terima kasih sekali lagi pada semua. Uh, enjoy your weekend It's Friday. Friday ya. Yeah? Uh, it's Friday. Thank uh, god. god Friday lah. TGIF. Dan <laughs> uh, uh, stay safe, uh, take care semua. Semua kita berjumpa lagi dalam forum-forum yang akan datang. Sekian daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan terima kasih.